Hai semua, dalam video kali ni kita akan buat Realme C11 charging test daripada 0% ke 100%. Kita akan tengok berapa lama. Charge yang kita akan dapat ialah 10 watt sahaja. Lepas tu kita dapat micro USB punya kabel. Tapi apa pun, apa kata korang tekan butang subscribe, tekan butang like dan tekan butang komen selepas korang dah tengok video ni. Jadi full time charge dia daripada 0% ke 100% mengambil masa 3 jam 10 minit. Jadi ini adalah masa yang diambil daripada 0% ke 100%. Lagipun dia punya charge pun 10 watt sahaja. Bateri Realme C11 adalah sebesar 5000 mAh dan bertahan selama 2 hari. Jadi sampai sini je untuk video kali ini. Saya akan jumpa korang pada minggu hadapan dengan video yang lain.